So bagi saya media bukan tempat jalan penyelesaian. Kita ada meja perundangan, meja perbincangan yang secara baik depan hakim. Bekas pemain bola sepak kebangsaan Safi Sali berpandangan media sosial bukanlah jalan yang terbaik untuk menyelesaikan sesuatu masalah, terutamanya hal berkaitan rumah tangga. Kenyataan tersebut merupakan respon Safi susulan pendedahan bekas isteri Fitria Elvina Maharib mengenai kemelut rumah tangga di sebuah program podcast baru-baru ini. Menurut Safi, bekas isteri sepatutnya menggunakan saluran yang betul agar masalah ini dapat diselesaikan dengan baik. So bagi saya media bukan tempat jalan penyelesaian. Kita ada meja perundangan, meja perbincangan yang secara baik depan hakim, depan saksi yang lebih baik. So saya sentiasa terbuka untuk berbincang. Saya tak boleh nak komen tu lah, bukan sebab saya berpendapat saya hanya boleh mengawal diri saya. Saya tak boleh mengawal pihak luar, saya tak boleh mengawal orang di luar sana. So saya tak mampu buat apa-apa lah, dan saya mendoakan semoga diampunkan segala dosa dan dibukakan pintu hidayah untuk menerima sepanjang bulan Ramadan yang mulia ini. Bagaimanapun, Safi enggan mengulas lanjut mengenai perkahwinan ketiga yang didedahkannya baru-baru ini. Safi beritahu lah, bila perkahwinan Safi yang terkini tu, bila Safi berkahwin? Saya tak nak komen sebab itu privacy saya. Saya tak nak kongsikan sebab dia tak terlibat apa-apa pun dalam masalah ni. Sebab sekarang ni adalah masalah nak jumpa anak, kes mahkamah sedang berjalan. So bagi saya, selesaikan kes mahkamah dahulu dan kita selesaikan satu-satu secara baik. Dalam pada itu, Safi turut menyifatkan ujian ini merupakan teguran daripada Allah untuk sentiasa mengingatinya. Bagi saya ini adalah ujian lah. Setiap ujian yang diberi oleh Allah, saya rasa itu peringatan dan jentik daripada dia supaya ingatlah hati, bukan ingat kepada manusia. So bagi saya, saya terima ujian ini, dan bagi saya, saya sentiasa berfikiran positif, ada hikmah di sebalik ujian, dan saya tak boleh berputus asa dan saya terus melangkah ke hadapan untuk meneruskan ujian. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.